datang masukkan dulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح آبائه وأمهاته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين وانكرم بنا والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها ومن كاف إلى كاف من لدن آدم إلى يوم القيامة شيء لله لكم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح خصوصا المرحوم Haji Ibrahim bin Haji Mustaqim wa ila ruhi khususan Siti Zubaidah binti Mazali wa ila ruhi hadirina wa likulli kafati syai'un lillahi lahumul fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi qail. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma iftah li bi futuhil arifin fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma wa sakharna ma'a Daud al-jibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Allahumma yasir wa la ta'asir fa inna taysira kulla 'isra alayka yasir. Allahumma tamim bil khair birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Yang dimulakan dikasih Imam Masjid Jami' Kampung Seri Gading, yang dihormati yang dikasih pengurusi dan seluruh ahli jawatan kuasanya, yang dihormati yang dikasih para imam, para bilal, bapak haji, bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tamanya syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah sayang lagi kita, cuma kita tak sayang dengan Allah. Kalau kita renung benar-benar, diri kita ini adalah yang penuh dosa. Dosa kita ni banyak, tapi kita masih lagi ketawa ria. Kita berlehar-lehar lagi. Rasulullah kata gini, kita tak nak ikut. Rasulullah kata macam gini, kita bolayan. Benarkah kita ini umat baginda Rasulullah? Jadi sekali-sekali kita renung betul-betul diri kita ini, sahabat. Dosa kita banyak, ya Allah. Kita khawatir dan takut akan siksaan Allah. Kalau kita tak merasa diri kita berdosa, kita ni sombong. Jangan jadi orang yang sombong. Rasulullah kata macam gini, sami'na wa ata'na. Kita jangan bengkeng. Sebab akhir zaman Rasulullah dilupakan. Kita macam ya Allah, tapi sebenarnya benarkah kita ini sayang Rasulullah? Kalau sahabat sayang Rasulullah, mana yang jauh-jauh tu dekat sinilah. Rasulullah sedih tengok. Mana yang jauh tu dekat Rasulullah, sebab bagi tahu jangan kamu menjadi tenteranya Dajjal. Bagaimana ya Rasulullah ketika majlis ilmu jauh dia dengan yang menyampai. Itulah sahabat Dajjal. Jangan jadi Dajjal, sahabat. Kadang-kadang kita nak lentur hati kita ni, kita tak dengar cakap Rasulullah. Ingatlah Rasulullah, penyelamat kita. Kalau kita jadi Dajjal, macam mana sahabat? Pengikut Dajjal ni kita tak perasan. Tapi Rasulullah bagi tahu, apabila kita bagi tahu, kita layan, tak layan. Kenapa kita? Sebab hati. Sebab hati kita ini, diri kita ini kurang mengingati Allah.
Itu sebab Allah telah firmankan, wahai orang yang beriman, jangan rasa lagak, jangan jadikan harta dan kedudukan kamu berlagak, jangan jadikan pangkat kamu berlagak, jangan jadikan anak penak kamu yang berjaya hebat-hebat berlagak, daripada kamu untuk berzikir kepada Allah. Tapi kita kadang renung sahabat, zikir apa yang kita nak buat? Zikir apa yang kita nak persembahkan pada Allah? Kalau kita sendiri pun tak tahu zikir itu, guna apa kita nak persembahkan kalau kita sendiri pun tak tahu? Tapi kalau dah tahu sahabat, itu sebab Rasulullah ajar juga. Allah telah firmankan, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, Kaulah yang membolak-balikkan hati kami, ya Rabb. Memang hati kita bolak-balik sahabat. Tak ada yang tetapnya. Tak kira siapa pun, kita tetap bolak-balik. Kadang hari ini kita berzikir, besok kita tak nak zikir, kita nak belajar zikir tapi kita tak nak zikir, sedangkan Allah perintahkan fadzakir in nafa'ati dzikra, belajarlah ilmu zikir dan laksanakan zikir itu. Dalam ibadah solat pun kadang-kadang kita tak nak ikut Rasulullah. Memang sedih sahabat, kita banyak dosa, kita dah nak mati dah sebenarnya. Kalau kita rasa lambat lagi aku mati, maksudnya kita kurang bertambah iman. Rasulullah sabdakan, orang yang mengingati mati itu adalah menambahkan iman kita kepada Allah. Ya Allah, apa yang ku bawa, ya Allah, cukupkah aku nak bawa perjalanan yang terlalu jauh, ya Allah. Ya Rabb, kita rasa ngeri sahabat, ngeri sangat. Itu sebab bagaimana Allah nak hapuskan dosa kita ini. Kata baginda Rasulullah, banyakkanlah hadir dalam majlis ilmu. Kerana dalam majlis ilmu itu Allah banyak sangat fadilatnya Allah bagi. Orang yang duduk dalam majlis ilmu itu Allah anugerahkan umpama 1000 rakaat sunat. Solat sunat Allah bagi kat kita. Yang tulen. Solat 1000 rakaat yang tulen. Kita solat belum tahu tulen sahabat. Kenapa? Kita solat pun kadang batal, kita pun tak tahu. Kita tak dapat membatasi solat kita yang benar. Benarkah kita solat depan Allah? Kita ingat terus pada Allah, sedangkan kita dah ikrar Allahu Akbar, tapi kita ingat lain lagi. Ini yang sukar kita nak buat. Bila kita solat pun kepala otak kita gentayangan sahabat. Memang sukar. Tapi kata Allah apa? Ingati akulah, janganlah kamu lupa nak berzikir pada aku. Sedangkan Allah juga dah firmankan, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Solat yang benar itu aku jaga, kata Allah, daripada sifat keji dan mungkar. Tapi kata Allah, macam mana kalau nak berjaya dalam solat kita? Wala zikrullahil akbar, zikirlah pada Allah, itu yang utama. Zikirnya apa? Allah. Kat mana kita nak dapat zikir Allah tu sahabat? Bukan nak senang-senang sebut Allah, Allah gitu, tidak. Kerana ia mempunyai maqam dan tempatnya yang perlu kita masukkan dalam tabung tu. Kalau kita tak pelajari, bagaimana nak guyupnya masyarakat kita? Bagaimana nak agungnya kita orang Islam? Sekarang ini nak sebut orang kafir, kau kafir pun tak boleh tau sahabat. Kita makin ditegah, jangan, itu biadab katanya. Sedangkan itu Allah yang sebut. Orang yang bukan Islam adalah orang apa? Orang kafir. Orang kafir ni bagaimana kalau dah mati? Itu Allah dah bagi tahu, orang kafir melawan aku, nerakalah jawabnya. Kita ni melawan tak? Ya, kita banyak melawan, tapi kafir kita kafir bagaimana? Ini kalau tak kita duduk muhasabah diri sahabat. Itu sebab orang dalam ilmu zikir, dia adanya tawajuh, dia adanya muraqabah, dia adanya muhasabah, dia adanya
Bagaimana dia nak memahami diri dia, nak kenal diri dia? Kalau kita tak jadi, kata Allah, fas'alu ahlal zikri, kita tak akan tahu. Kita masih lagi gentayangan, kita belum faham. Hidup ini mati, sahabat. Hidup ini mati, renunglah. Saya banyak dosa, sahabat. Dosa pada Allah, dosa pada manusia. Tak ada orang yang terlepas dari dosa. Dari itu sungguh-sungguhlah kita mohon keampunan. Bagaimana nak diampuni dosanya oleh Allah? Maka kata baginda Rasulullah, antara solat fardu dan solat fardu itu keampunan. Maka jangan lupa ziarahi, datang ke rumah Allah mohon keampunan. Solat fardu, sahabat. Kalau nak diampuni dosanya oleh Allah, datang ke rumah Allah mohon keampunan. Bukan kat rumah kita. Tapi kita payah kadang-kadang nak minta ampun pada Allah. Orang nak minta kalau sakit lah. Macam saya tadi bagi sahabat, saya ingat saya pun dah nak jalan agaknya lah. Dari malam tadi, apa aku ni sakit apa ni ya Allah? Saya tak boleh nafas, sahabat. Jadi oleh kerana hanya serah pada Allah, ya Rabb, kalau ini akhirnya aku, Engkau ampuni dosaku ya Allah. Aku tak mampu nak melawan segala apa yang telah mendatang, yang akan aku hadapi neraka-Mu itu ya Rabb. Tak mampu. Aku mengharap ihsan belas-Mu ya Allah. Bukan nak mengharap syurga, tapi mengharap kasih sayang Allah. Kata kita mengharap syurga, belum tahu dapat. Tapi kalau mengharapkan kasih sayang Allah, Allah akan bagi apa yang kita nak. Itu sebab kita jangan mengharap syurga Allah selagi kita tak buat perkara yang Allah sebut, tsumma yatubullahu min ba'di 'ala may yasha. Aku akan ampuni dosa hamba-Ku mana yang aku suka, yang aku sayang macam. Buatlah perkara yang Allah sayang kita. Datanglah ke rumah Allah setiap waktunya yang Allah perintah. Kata baginda Rasulullah, tidaklah menjadi kewajipan, tetapi nak menunjukkan siapa yang ahsanu amala, kata Allah. Kita kadang-kadang setiap hari baca ayatnya tu. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kita baca, sahabat. Tiap-tiap hari bacakan hari, tiap-tiap hari. Apa yang kita sumpah dengan Allah tu? Apa yang kita cakap dengan Allah tu? Ayat yang kedua dalam surah Al-Mulk. Kalau kita tak tahu, tak faham, ngaji. Datang kuliah kalau ada tafsir atau tadabbur Al-Quran, supaya kita faham ibadah kita. Bukan sahabat-sahabat tak. Tapi saya merasa saya berdosa, sahabat. Itu sebab saya khawatir kalau tak mampu, tidak mampu atau tidak sempat menyampaikan apa yang Allah perintahkan untuk disampaikan. Yang memberi akan hidayah itu hanya Allah. Itu sebab kita minta dengan Allah, fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma. Hukum, hakam dan ilmu itu supaya faham. Kata Allah dalam Al-Quran, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Akulah yang menguasai mati hidup manusia. Bukan manusia saja, mati hidup, semua yang hidup. Akulah yang menguasai mati dan hidup itu, kata Allah. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Aku nak uji mana-mana. Ahsanu. Uji siapa? Lain tidak bukan Allah, jin dan manusia saja. Kerana Allah lah firmankan, wa ma khalaqtul jinnati wal insan illa liya'budun. Jadi amal apa yang kita dah ahsanu itu? Apa maksud ahsanu? Meningkat demi meningkat amal, kata Allah. Bukan ahsana. Dalam surah Al-Kahfi kata ahsana amala. Itu perelokkan ibadah, amal. Tapi kalau Allah kata ahsanu, jangan gini aja, jangan. Kena ada peningkatan, meningkat dan meningkat itu yang Allah minta. Kalau tak meningkat, macam mana kita ni nak dikatakan orang yang ahsanu amalah?
Dah Allah bagi gambaran allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Kita tak takut ke? Jadi itulah yang setiap hari yang kita baca. Sekali-sekalilah. Seminggu sekali ditadabur ayat-ayat tu. Hari ini maghrib satu ayat aja. Kita tadaburkan satu ayat surah Al-Mulk yang hari-hari kita baca. Surah Yasin yang tiap minggu kita baca. Bagusnya ditadabur. Nanti sampai Ramadan, tadaburkan ayat daripada Alhaakumut Takatsur sampainya surah An-Nas, ditadaburkan tu. Kenapa mulanya para ulama meletakkan Alhaakumut Takatsur tu mula sekali ayatnya? Oh, kalau orang yang hafaz baca Al-Quran, kita ni bukannya hafaz. Kita ni hapusnya banyak. Jadi ulama dah meletakkan surah yang ini macam surah pendek-pendek, tapi pendek sangat padat dan bermakna. Daripada surah panjang-panjang tapi tak tahu benda, baca je gitu. Ni kita. Sedangkan itu adalah perbualan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita cakap jangan ngabung-ngabung tapi tak tahu benda. Biar sikit je tapi kita tahu. Ya Allah. Contoh paling mudah sahabat, Alhaakumut Takatsur hatta zurtumul maqabir. Pendek je ayatnya, tak berapa pun, tak sampai ke 20-30 ayat tak. Tapi apa yang Allah letak apabila di dalam bulan Ramadan dibacanya Alhaakumut Takatsur. Jangan kamu suka menumpuk harta dunia, kamu bermewah-mewah kata Allah. Jangan macam gitu kata Allah. Tahu tak hatta zurtumul maqabir? Dah kubur kata mari. Itu sebab kalau kita adakan satu hari seminggu sekali, ini tinggal jatuh kuasa masjid lah. Tinggal jamaahnya nak hidupkan. Sekali-sekalilah apa yang setiap hari kita baca surah Al-Mulk tu hayati betul-betul, ditadaburkan. Kerana Rasulullah sudah sabdakan, kalau nak aman damai di dalam kubur, bacalah Tabarakalladzi. Surah Tabarak orang sebut. Baca apa? Tabarak. Surah Tabarak. Padahal surahnya surah apa? Al-Mulk. Tahu tak Al-Mulk itu apa? Renung betul-betul. Beruntung kita patutnya. Untung sangat-sangat. Kerananya dah diberi oleh baginda Rasulullah, dah dibagi tahu, ani peguam bela kamu. Peguam bela. Itu sebab siapa yang dekat-dekat sini masa lepas hadir dalam majlis khaul di Parit Raja tu, Pak Guru cakap apa? Tersentuh hati tau. Siapa yang tak tersentuh hati? Saya tak tahu ni. Pak Guru kata apa? Apa soalan pertama dalam kubur? Marab buka. Nak jawab apa kita? Kalau kita tak ada asas Allah astaghfirullah rabbi. Itu jawapan paling pantas. Kerananya mengikut baginda Rasulullah, malaikat belum sempat marab, belum buka aja kita dah Allahu Rabbi. Malaikat tak tanya dah sahabat. Kerana terkejutnya malaikat, kenapa orang ini terlalu pantas menjawab? Kerananya rupanya sekali tengok dia adalah ahli zikir, yang hanya diletakkan dirinya Allah saja. Malaikat pun tak berani nak tanya, takut tanya salah pula. Naumatal arus, kata malaikat, tidur je lah. Kerana dia datang hanya memenuhi SOP je. Tapi kalau kita tak standby, kita tak sedia, ketika mana di alam barzah sahabat, sangat menakutkan. Hanya pegang itulah Allah telah firmankan, Allah telah bagi tahu kita, jangan sampai tinggal sabbataqallahu min qauli sabit. Apanya tu? Dia orang dah ditanam tu. Pak Imam sebut macam gitu. Ngeri dah, kita rasa ya Allah. Kalau kat dunia ni kita tak rasa ngerinya sikit, jumpa hantu ke apa macam takut nak masuk gaung, tak pelik.
Tapi ini nak menempuh satu perjalanan yang abadi, kita tak tahu macam mana. Kalau kita lalu di lereng bukit, nak terjatuh tu, ngerinya. Macam gitulah sewajarnya. Kita ngerinya selepas aku masuk lubang ni nanti ni. Apa yang ku bawa ni? Itu sebab mengingati mati sahabat. Hanya Allah saja yang tahu. Kerana Allah dah janji dengan kita dah. Amal ladzina amanu wa amilu solihati falahum jannatul ma'wah. Buat amal soleh lah. Tapi kita renung amal soleh itu macam mana? Apa tu amal soleh? Itu sebab sahabat diharapkan di pohon supaya kalau boleh jawatan kuasa masjid Korea sini hidupkan apa yang tenggelam. Sekarang apa yang tenggelam sahabat? Apa yang tenggelam untuk menjamin kita ke akhirat yang kita tak laungkan lagi. Tak pernah kita berhimpun untuk mengungkap kalimah yang ubudiyah itu. Pernah ke kita buat? Malang rumah Allah. Kalau tidak ada kalimah yang Allah paling suka, kita ungkap berkali-kali. Adakan himpunan sehingga para ulama kata, kalau tak tiap-tiap hari, seminggu 2 kali dia kata. Kalau tak seminggu kali, ya seminggu sekali. Kalau tak seminggu sekali, ya sebulan sekali. Kalau tak nak sebulan sekali, lebih mati. Itu je. Kalau tak nak mengangkat kalimah ubudiyah ini. Apa kalimah ubudiyah sahabat? Kalimah apa? Menyelamatkan kita. Allah firman sudah sahabat. Jangan ambil mudah. Kita akhir zaman. Sebab kita mudah menjadi pengikut Dajjal nanti. Mudah. Apa pengikut Dajjal yang Rasulullah paling khawatir ketika Rasulullah nak mengungkap, menangis baginda Rasulullah. Ditanya sahabat, kenapa ya Rasulullah? Umatku rajin solat, tapi dia pengikut Dajjal. Siapa tu? Rasulullah sebut 10 gulungan tahu. 10 bentuk orang yang dalam solat berjamaah pengikut Dajjal yang dia tak perasan. Pertamanya, berdiri sebelum imam berubah tempat. Berlaku tak? Imam belum lagi itu sebab imam kena ada adab dan ilmunya. Macam mana dia nak cepat bergerak. Rasulullah ajar dah supaya makmum tak jadi pengikut Dajjal. Ini dalam solat sahabat. Itu sebab kadang sedih tengok. Kita solat kok jadi pengikut Dajjal ki piye to? Apa ora paham ni? Itu kata Pak Kiai apa dalam satu bahasa Arab dia tu. Kalau dalam bahasanya apa? Goblok dia tu. Kok goblok men ki nyapa dia. Tapi kalau kita tak bincang, kita tak renung dalam diri kita ni, ya Allah, aku ni banyak dosa. Macam mana dosa itu nak dihapuskan oleh Allah? Rasulullah sabdakan, ketika mana seorang hamba menghadap Allah Subhanahu Wa Taala bawa dosa tahu. Kita ni bawa dosa. Kalau kita bawa dosa, bawa salah, muka kita pun bukan muka yang bukan. Tapi muka yang sangat ketakutan kerana membawa satu kesalahan. Maka kata baginda Rasulullah, ketika mana seorang hamba menghadap Allah, maka diuncangnya dosa itu dan diletakkan di bahu kanan dan kirinya dan di atas kepalanya. Ketika mana seorang hamba itu rukuk, maka berguguran dosanya. Dan ketika mana dia sujud, berguguran dosanya. Itu sebab kalau dalam ilmu fiqh, solat rukun tu, kalau rukuk bersama dengan apa ditulis? Rukuk dan apa sahabat? Bukan rukuk je dia. Rukuk dan apa? Satu rukun yang digandengkan. Rukuk dan tumakninah. Kerana tumakninah tu apa? Itu dalam kerukunan solat. Peradaban solat, tumakninah semua rukun. 13 rukun tu semua tumakninah. Kalau tak ada, tidak sah. Tapi dalam ilmu fiqh kata rukun dan tumakninah. Kenapa ada tumakninah? Suruh lama sikit lu.
supaya dosa tu banyak jatuh. Tapi mintalah dengan Allah. Dalam ilmu tasawuf dah ajar dah. Ketika mana kita memuji Allah Subhanahu Rabbil Azimi wa bihamdi qallah, ya Allah Maha suci Engkau yang Maha Agung, maka apa sebenarnya kita minta? Maka mintalah keampunan. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Itu yang kita minta. Ampuni aku ya Engkau lah yang Maha suci ya Allah, Engkau lah yang wajarnya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, Engkau Maha suci ya Allah, aku mohon ampun. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Itulah doa dia. Kita minta ampun dengan Allah. Dan ketika mana sujudnya begitu juga subhana rabbil a'la wa bihamdi, maka sudah kita ungkap kali yang keempatnya, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Kerana ketika rukuk dan sujud dosanya akan berguguran. Kita ni banyak dosa sahabat. Jadi bagaimana kaedah solat kita ini? Berapa ramai orang yang solat kalau ikut kerukunan tidak sah solat kita. Kenapa? Karena syarat sah solat yang pertama adalah apa? Syarat sahnya solat tu yang pertama adalah Islam. Islam rukun yang pertama adalah syahadah. Renung diri kita. Syarat sah solat pertama Islam. Rukun di dalam Islam supaya tidak cacat, pertamanya adalah syahadah. Sudah syahadahkah kita sebelum solat? Kita ni terlalu kasep tuh. Dari dulu sampai sekarang. Ketika menghadap Allah, syahadah tak pernah terungkap. Kenapa? Tak paham syarat sahnya. Kalau tahu syarat sahnya, geregel gitu. Sebab dia semakin dalam semakin ruwet, semakin rumit. Itu sebab solat ni bukannya ibadah yang sembarangan. Satu-satunya ibadah yang melengkari seluruh ibadah. Tiada solat, tiada ibadah. Itu aja. Zikirnya banyak, solat tak ada. Neraka begini. Solatnya memang nyentuk, zikir tak ada. Ditimbang lagi oleh Allah. Jadi macam mana? Biarlah kita besok tak perlu ditimbang-timbang, tak perlu berada di mahsyar, walaupun mahsyar itu wajib hadir. Tapi sampai orang tak rasa di mahsyar kerana keseronokannya. Kenapa? Kerana sudah diampuni dosanya oleh Allah. Adakah kita sudah minta ampun pada yang memberi ampun? Itu sebab dalam orang-orang yang ahli zikir ni sahabat, nak baca istighfar berhati-hati. Jangan sampai ketinggalan kapal. Kita baca istighfar astaghfirullahalazim. Ampuni aku ya Allah, Engkau lah yang Maha Agung. Tapi belum diampuni lagi. Astaghfirullahalazim innallaha ghafurur rahim. Sebenarnya Engkau lah yang Maha Pengampun. Kenapa tak minta? Kita sebut aja astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, innallaha ghafurur rahim. Betul tak selalu gitu? Tapi kita minta apa tu? Cuma sebut Engkau lah, sesungguhnya Engkau lah yang memberi keampunan. Tapi kita tak minta. Kenapa kita tak minta? Sebab kita tak ngaji. Astaghfirullah itu mohon ampun. Ampun, aku mohon ampun padamu ya Allah, Engkau yang Maha Agung. Astaghfirullahalazim. Itu sebab kalau orang ahli zikir, dia tak baca macam gitu. Dia akan baca astaghfirullahal ghafurur rahim. Wahai Allah, ampuni aku, Engkau lah yang Maha Penyayang. Baru penyayang aja. Kerana sayangnya Allah pada umat baginda Rasulullah kat dunia ni. Kalau nak diampuni dosa, kalau dah diampuni dosa, buat apa ditimbang-timbang lagi? Buat apa berada mahsyar lagi? Buat apa ditanya-tanya lagi? Dosa dah diampuni. Itu sebab paham yang sini. Apa dia? Astaghfirullahal ghafurul ghafur. Ampuni aku ya Allah, kerana Engkau Maha Pengampun. Baru ada bunyinya pengampun. Kalau tak yang Maha Besar, penyayang. Ampunnya bila? Belum.
Tapi apabila disebut astaghfirullahal ghafurul ghafur, kata baginda Rasulullah, maka terus masuk surga. Tapi syarat itu, sebab istighfar itu syarat untuk kita membaca kalimah keampunan. Apa kalimah keampunan? Kalimah keampunan apa, sahabat? Kalimah keampunan bukan kalimah memohon ampun. Kalimah keampunan yang Allah firmankan, fa'alam annahu la ilaha illallah astaghfir. Karena itu Rasulullah dah bagi tahu inilah zikir yang paling abdol, sehingga Rasulullah kan meletakkan inilah kuncinya surga. Sehingga Rasulullah sebut siapa yang ungkap kalimah ini masuk surga. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Akhir hayat nanti coba Rasulullah ajarkan. Karena Rasulullah bimbang umatnya nanti masuk neraka. Supaya jangan masuk neraka macam mana? Ingatkan. Itu sebab orang yang sakarat Rasulullah sarankan apa? Ajarkan kalimah la ilaha illallah. Itu sebab orang yang akhir hayat, sahabat, jangan diajar asyhadu an la ilaha illallah. Karenanya mereka sudah asyhadu an la ilaha illallah. Jadi kalimahnya apa? La ilaha illallah. Itu je. Kerananya kita ni yang banyak dosanya, kenapa tak nak menghapuskan dosa itu dengan kalimah itu? Itu sebab peradaban nak membaca kalimah itu bukannya terus baca gitu, tak. Perlu beradab dengan kalimah. Di mana kalimah itu yang Rasulullah sebut la ilaha illallah al-mawjudi fi kulli zaman. Rasulullah dah sebut dah ni. La ilaha illallah al-ma'budi fi kulli makan. Itu Rasulullah yang bagi tahu dengan seorang orang alim. Itu orang alim menceritakan, kenapa sekarang la ilaha illallah dah tenggelam. 500 tahun kewafatan baginda Rasulullah, la ilaha illallah terbenam. Maka dilahirkan satu ulama yang Rasulullah lantik sebagai sultan aulia, namanya Syekh Abdul Qadir Jalani, mengangkat semula kalimah la ilaha illallah. Kita sekarang tenggelam. Siapa yang mengangkat lagi ni? Tak ada lagi kecuali kita yang mengangkatnya saja. Kita je. Sebab Rasulullah disebut akhir zaman, tak ada siapa tinggal diri kita je. Karena aku sayang umat yang di akhir zaman. Jadi kalau boleh ini, itu sebab mana-mana tempat yang saya mengajar, kalau bolehlah, tolonglah cahayakan, hidupkan rumah Allah ini dengan kalimah yang Allah paling angkat, paling tinggi, la ilaha illallah. Macam mana nak buat? Adakan majlis tahlil. Bukan tahlil kirim arwah. Majlis tahlil, ungkapan tahlil itu. Apa tahlil, sahabat? Apakah ungkapan tahlil? La ilaha illallah. Tapi kalau orang buat majlis kenduri tahlil, itu kenduri arwah. Itu pun orang yang dalam arwah, dalam kubur itu pun kepetintingan, tak dapat apa-apa pun. Kenapa? Yang nak membawanya itu semuanya dah jadi busuk, tak sampai pada mereka. Kenapa? Peradaban tak ada. Contoh, kita nak bagi arwah tu surah Fatihah, bacanya pun pelik kadang. Wasol tak, wakaf tak, tapi amin dalam Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Benci malaikat macam. Allah dah bagi tahu tu ayatnya 7. Kalau nak tak 7, Rasulullah pun ajar, bacalah secara 1 3 1 2. Tu kaedah dia. Jangan yang lain. Itu sebab baca surat Al-Fatihah tolong jaga betul-betul. Tak kira kita siapa, ustaz ke, kiai ke, imam ke, Bilal ke, baca Fatihah ikut Rasulullah. Ini pelajari. Kalau ada majlis tahlil, kesian orang nunggu. Yang sana menunggu tak ada apa-apa, yang sini menunggu dapat engkong. Macam mana tu? Adil ke? Selesai saja engkong. Yang sana tak ada apa-apa.
Kerananya kita yang nak menyampaikan tu benda yang tak betul. Kalau dulu orang dulu, kalau nama majlis tahlilan, berapa jam dia bawa? 1,5 jam tu. Tak ada yang sekarang kita ekspres setengah jam siap. Dulu seingat saya kalau khotaman khotaman nak dekat 1 jam, sekarang macam mana dipendekkan? Setengah jam selesai. Kenapa? Nak menghormati yang lain tapi tak lari daripada kaidah. Kalau dulu nak baca kalimah la ilaha illallah, bukan gitu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tak. Dulu macam bacanya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Karena dia tahu la tu kat mana? La al-maujudi fi kulli zaman tu. Itu sebab la tu nak kena betul-betul. Kita ni bacanya apa? Peradaban tak ada. Rasulullah dah sebut, kalau baca kalimah ubudiyah ni kalau tak didahului dengan 2 benda ni, itu namanya zikirnya syaitan. Syaitan mahir tu, la ilaha illallah ni. Syaitan yang tak boleh baca apa? Selawat dia je. Sebab kalau dia baca selawat dia terbakar. Sebab Allah akan pulangkan balik. Tapi pada kita baca selawat Allah pulangkan apa? 10 kan, bukan sikit-sikit tu. 10 Allah bagi kat kita. Tapi kalau syaitan baca, Allah hentam dia 10 kali. Itu dia tanda. Kalau baca la ilaha illallah, pakar dia. Lebih tahu ini maksud ke, ini maujud ke, ini malakut ke, ini nasud ke, dia tahu. Kita tahu sebut aja. Bila sebut la ilaha illallah, jawab pun apa yang dia Hayul bak. Rasulullah tak ajar pun macam gitu tu. Macam mana? Itu sebab itu namanya qauli thabit tu. Tak boleh diejaz. Contohnya apa? Apabila muazzin berkata la ilaha illallah, kita jawabnya apa? Muazzin la ilaha illallah, kita jawabnya apa? Podo wae sami mawon. Kerana qauli thabit tu tak boleh diejaz. Itulah kalimah yang perlu dijawab. Sama aja. Tu Senin ni coro nanti boleh azan dulu. Antara azan dan aqamah adalah mustajabah doa. Jadi alunkanlah azan insya-Allah. Allahu akbar, Allah. Allahu akbar, Allah. Sayyidina Muhammad Rasulullah. Sayyidina Muhammad Rasulullah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billah.
La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamassatul qa'imah ati sayyidina Muhammadin wa sallallahu wa syarabat darajat aliyata rabbana qawman Muhammadin wa 'inda innaka la tukhlibu mi'ati ya arhamar rahimin. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sahabat yang dirahmati Allah, kita sambung sikit lagi bagaimana kita nak mengabdikan diri pada Allah Subhanahu wa taala seperti mana perintahnya itu illa liya'budun. Kata Allah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Marilah, kata Allah, marilah. Bukan Allah kata tunggulah kat situ, tak. Tapi kata Allah mari. Seperti mana tadi Bilal ungkapkan, hayya 'ala shalah. Marilah. Bukan solat kat rumah, tak. Marilah, kata Allah. Ini pesankan pada mereka-mereka yang tidak hadir. Solat fardu itu kat rumah Allah. Orang lelaki. Sibuk apa? Itu sebab Allah sebut ahakumut takatsur. Jangan sibuk juga. Sahabat yang dirahmati Allah, saya agak teruja apabila terpandang satu tulisan di sini. Saya tak tahu ayah dia yang buat agaknya. Kalau faham benar-benar kita nak kena, itu adalah perintah Rasulullah. Akhir zaman dah tak ada orang lagi nak baca. Kata Allah, kata baginda Rasulullah, la ilaha illallah al-mawjudi fi kulli zaman. Itulah zat yang diungkap sepanjangnya, kekal abadi, sepanjang zaman, sampai bila-bila. La ilaha illallah al-ma'budi fi kulli makan. Bukan makan. Makan itu adalah tempat. Itu sebab kadang-kadang kita ada miqat makan ni, ada miqat zaman ni. Itu kalau orang nak pergi haji atau umrah lah. La ilaha illallah itu adalah yang disembah di mana sahaja. Di kul itu maksud seluruh. Di mana-mana sahaja. Jadi jangan lupa dengan la ilaha illallah. Kita lihat wasiat baginda Rasulullah disebut fi kulli zaman al-ma'budi al-mazkuri fi bi kulli insan. Ya. La ilaha illallah al-mazkuri fi bi kulli lisan. Kalimah itu yang diungkap oleh semua manusia sepatutnya. Tapi ada yang tak ada. Jadi macam mana yang sudah tu kita sudah. Jadi buat macam mana supaya masyarakat kita, diri kita, ya jamaah kita ini Allah kasih dan sayang. Kerana ada ungkapan ni Allah kasih sebab ada ungkapan ni. Allah sayang kat kita sebab ada ungkapan ni. Ungkapan yang paling Allah kasih, paling Allah suka. Sehingga siapa mengungkap, wa imah dia orang kafir, ungkap Allah hapuskan dosanya. Tengok orang kafir dosanya macam mana? Dosanya besar ke kecil? Orang kafir bukan dosa besar tau. Orang kafir tak diampuni dosanya, masuk neraka tau sahabat. Jangan sampai kita kafir, kufur. Kadang-kadang kita pun kufur tau. Kita ni syirik adalah tak perasan. Itu sebab kita sentiasa kalimah ni jangan tinggal. Orang kafir dosa tak diampuni. Apabila dia bersaksian baca kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dosa Allah buang. Suci dia. Lebih suci dari kita tu. Kita ni dosanya banyak, besar-besar dosa kita. Itu sebab sujud terakhir jangan lupa nak doa pada Allah. Doanya macam mana sahabat? Ini kalau boleh dihafalkan.
Allahumma ighfir li dzunubi kullahu dikkahu wa jillahu wa awalu wa akhiru ala niyatahu wa sirrahu. Ya Allah, ampuni aku ya Allah. Dosa aku yang besar, dosa aku yang kecil, dosa aku yang dulu, dosa aku yang mendatang dan sekarang, dosa aku yang nampak, dosa aku yang tak nampak. Ampuni ya Allah. Itu doanya. Allahumma ighfir li dzunubi kullahu dikkahu wa jillahu wa awalu wa akhiru wa alaniyatahu wa sirrahu. Tuh, dalam ilmu tasawuf itu dia ajar. Karena sholat itu menghapuskan dosa, tapi jangan tak minta pengampunan dari Allah setiap kali pergerakan. Kita tengok Allahu Akbar, apa yang kita ungkap lepas Allahu Akbar? Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Keampunan kat situ dah ada dah. Apa dia? Wa subhanallahi bukratan wa asila. Maha suci Allah pagi dan petang. Maksudnya apa tu? Allah Maha Suci. Kita ini sangat kotor. Kena masuk ke dalam suci itu supaya disucikan oleh Allah. Tapi waktunya ya Allah tetapkan pagi dan petang. Waktu lain Allah tak suruh pun. Tapi waktu tu suruh datang. Kerananya Allah Maha Suci, Allah bukan hanya pagi dan petang. Kalau ayat tu itu sebab Allah firmankan lagi, ya ayyuhalladzina amanu zkuru zikran katsira wasabahuhu bukratan wa asila. Hampir sama je. Wahai orang yang beriman, zikirlah banyak-banyak. Sucikan diri kamu pagi dan petang. Pagi dan petang itu solat apa? Dua solat dia, subuh dengan solat maghrib. Sucikan diri, bacalah kalimah itu banyak-banyak. Katsira kata Allah, banyak-banyak kalimah penyucian. Apa kalimah penyucian? Lain tak ada sahabat, la ilaha illallah, itu kalimah penyucian. Orang kafir yang dosanya tak diampuni baca la ilaha illallah habis. Tapi ada syarat. Nak baca la ilaha illallah tak boleh sorang-sorang, kena saksi. Itu sebab syahadah, kerana perlu disaksikan. Dia tak boleh bawa pokok sawit dibaca sorang-sorang, jumpa Pak Imam, Imam aku masuk Islam. Tak boleh. Dia jumpa Pak Imam, jumpa Pak Bilal, mengaku asyhadu la ilaha illallah. Ni sebabnya kalimah tu. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab dia baru nak memeluk Islam. Kerana Muhammadur Rasulullah, sebab yang bawanya baginda Rasulullah. Kita nak suruh baca tu pun kadang makmumnya keluh kesah. Baca, ayahanda baca berapa kali? Ayahanda 11 kali. Lain kali 100 kali ayahanda. Maghrib 100 kali. Wah, ada kuliah lain cerita. Iya sahabat, kalau kita tak, kalau ditempeling, lah besok balik lagi, dia boleh tempeling peluang gitu, dia sedot sikit tu. Ini plek, alah dijiwit gitu je. Kalau jadi mak bapak ni juga, cuat dia lu, oh cunggai kau ingin neh lu. Nah, jadi ingat aja, kok dicetil lagi sakit. Macam gitu. Itu sebab kadang-kadangnya kita perlu tegas. Nak kapan lagi kita nak bawa kalimah benar-benar ni? Tak ada siapa ini individu. Tapi kalau tak berjamaah, kita tak kuat. Kalau tak berjamaah, kuat ke kita? Tengok penyapu, satu lidi, tek aja tahu. Tapi kalau dia jamaah nak patahkan, wangil lo, tak boleh lo. Sebab dia jamaah. Itu sebab Pak Guru selalu sebut, kalau nak minum teh tarik, bukannya satu-satu tak. Dia apakan ayahnya? Digabungkan no. Baru ditarik, baru ada kau dah tu. Kalau nak minum teh tarik, air satu, susu satu, teh seret teh. Nanti gulanya gitu ke? Tak rasa apa-apa gitu. Tapi kalau digabung dia adun, wa man jama'a bainahuma fi shalah hakikah. Itulah yang disebutnya. Itulah hakikat ibadah benar. Kalau digabungkan tuh. Maka kita gabungkan tuh. Kita ramai-ramai, baru ada semangat. Karena kita nak masuk surga ramai. Allah dah bagi tahu. Hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiyun. Allah dah sebut mereka itu dihimpunkan, kata Allah. Diletakkan di tempat yang indah-indah. Lahum fiha fakihatun wa lahum
daun, mereka dihidangkan makanan-makanan yang lezat seraya salamun qaulan mir rabbir rahim. Sejahteralah kata Allah. Salamun qaulan mir rabbir rahim, kerana Allah tuh sayang banget dengan kita kalau berjamaah. Jadi jangan tinggalkan jamaah. Setiap kali hall saya rasa Pak Guru tak pernah tak sebut jamaah. Sikit-sikit kalau laki depan, kalau istrinya belakang agak-agak jadi ketak gitu. Itu amsal aja. Baru kawin, baru menikah, lakinya duduk bilik depan, bininya duduk bilik atas. 10 tahun macam gitu, agak-agak jadi apa? Yang ngunukui orang jadi apa-apa. Itu sebab perlu berjamaah. Itu amsal yang Pak Guru sebut. Karena Pak Guru pun dah usia. Siapa yang akan menggalas nanti? Kalau tak kita ni sebagai umat ni, ya perlu kita galas. Kerananya kalimah ini sudah tak nak diungkap lagi. Kerana revolusi apabila orang dah berzikir. Ramai orang yang berwirid tapi tak berwarid. Itu sebab sehingga sebut kalimah subhanallah pun macam bunyinya 19. Subhanallah. Lajunya macam ribut, bunyinya macam 19. Subhanallah. Orang subhanallah, dia subhanallah, bunyinya 19. Ini betul ke tak betul orangnya? Sedih ya tahu. Yang macam tu Pak Imam yang bawa rupanya. Sedih tu. Hamlah mana tu? Hasbiyallah. Itu sebab lebih baik baca 2-3 kali. Subhanallah, ya Allah, Engkau lah yang maha suci, maka sucikan aku dari dosa ya Allah. Subhanallah, hanya Engkau lah yang boleh menyucikan dosa aku ya Allah. Lagi meresap dalam jiwa itu. 3 kali ungkap, terdiam dia. Allah, banyaknya dosa aku ya Allah. Alhamdulillah, Engkau terima lagi aku sebagai hamba-Mu ya Allah. Alhamdulillah, Engkau dah ampuni dosa aku ya Allah. Mudah-mudahan, kita pun tak tahu. Allahu Akbar, hanya Engkau lah yang maha besar ya Allah. Engkau lah yang maha besar segala-galanya. Engkau ilallah minallah. Kita Allah lebar kabeh. Tolong jaga yang ni, kerana setiap huruf itu ada sifatnya. Siapa yang baca subhanallah kena laknat dengan malaikat. Kerana kalimah Allah tu ada 5 hurufnya, alif lam ha. Tapi apabila subhanallah, kenapa dimatikan hadomirnya? Padahal domir itu tak mati pun. Kalau subhanallah, maksudnya apa tu? Domir untuk kalimah yang kedua dimatikan. Patutnya kan domir tu berbaris bawah. Subhanallah lah. Jangan dibuang hurufnya. Ini subhanallah. Umpama wakaf tapi wasol. Macam gitu. Itu jaga betul-betul. Kena ngaji. Baru tahu, alhamdulillah, alif tu pun wasol. Alif lam ta'rif. Jangan alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang kedua alhamdulillah lagi. Yang kedua huruf bukan wasol lagi. Hurufnya qat'un namanya. Itu ngaji. Allahu Akbar. Tak betul tu. Alif pada kalimah jalalah tu wasol, bukan qat'un. Kerana alif tu ada 4 jenis. Ada alif yang tak ada benda je, mat tau, tak bunyi dia. Kebunyi kan haram hukumnya, tak boleh. Kerana dia mat, tahu mat rempit tahu. Mim alif, mim berbaris atas. Ma'a ke bunyinya? Tak kan? Bunyinya panjang aja. Alif tak bunyi pun, cuma dia memanjangkan. Itu mat. Itu jaga-jaga. Ini alif yang mana satu ni? Ini alif sukri ke alif apa? Ini terlajak ni tenggang. Tak laris macam mana? Susah. Itu sebab nak kena faham. Alif ni kalau kalimah alhamdulillah, matikan alif tu wasol. Terus saja, jangan sebut. Allahu Akbar. Ini perlu warid. Tahu warid apa? Berguru. Kita ni selalu ngikut, itu jadi masalah. Nak berwirid tanpa warid itulah jadinya.
Jaga-jaga sahabat, ibadah bukannya semudah itu. Tapi kalau tak berwirid dan berzikir, Allah selar gitu. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbir. Kenapa diajak untuk baca kalimah la ilaha illallah, kurangi semua sombong. Jadi kita buangkan sifat sombong kita sahabat. Memang kita ni sombong. Jangan rasa kita tak sombong, kita sombong. Iya. Kenapa? Rasulullah kata ketika mengada-ngada Allah pakailah imamah, kita tak nak pakai. Sombonglah tu. Rasulullah suruh pakai, kita tak ada. Orang manut. Kalau orang tak manut tu apa namanya? Sombong lah. Allah kata sujud Nabi Adam, dia manut. Namanya apa? Sombong. Itu yang dilaknat oleh Allah. Jadi kena ikut. Moga-moga kita mendapat manfaat. Moga-moga kita ini ya Allah diterima ibadah. Ya sahabat, saya minta maaf sebanyak-banyak. Sebabnya khawatir sahabat tidak dapat saya sampaikan perkara-perkara yang Allah dah perintah. Kerana kullu nafsin za'iqatul maut. Kita tak tahu. Jangan Rasulullah Ustaz Cik Nom tak tahu. Kita tak tahu. Mungkin ayah anda lagi lama. Sebabnya kita kena jaga-jaga. Sentiasa berjaga-jaga. Jaga apa? Kerana maut itu wajib. Itu saja. Itu sebab hidup kemahuannya adalah mati. Itu je. Sebab kalau lama-lama hidup buat dosa pun hidup pun tak suka. Itu sebab kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala umur yang panjang, tapi usia kita tak tahu. Sebab usia kat depan kita ni. Umur dah panjang tu tahu. Macam saya umur tahu 50 tahun dah. Selalu minta Allahumma tawil umurana. Tak minta usia pun. Minta umur. Umur tahu tak? Tahu. Berapa? 50 tahun. Sudah tahu. Oh, dah banyaklah ya harta kau kumpul. Tak cari lagi kok. Loh, dah 50 kau tak cari lagi. Piye kuwi? Ngono pencen kau mangan opo? Macam gitu loh. Dah nak umur, dah nak jalan, tapi ibadah belum ada. Kau tahu tak? Allah. Kalau barzah tu, kau bekal apa kau bawa? Kita kat dunia kerja tunggu selumus untuk apa? Arem badok tahu. Bahasa kasar. Nak apa? Makan. Habis kalau dia tak mampu, kalau tak ada bekalan, jiun lah jawabnya. Itu sebab ada bekalan jadi supaya boleh ditampung. Begitulah alam barzah, alam akhirat sahabat. Jangan sampai tak ada. Sebabnya apa? Ibadah kita ni belum tahu macam mana keadaannya. Terima ke tak terima? Rasulullah dah bagi tahu. Kalau nak tengok ibadah diterima tu, manut omongannya Nabi. Tahu manut omongannya Nabi, tahu tak maksudnya? Ikut apa yang Rasulullah bagi tahu, rasa seronok dia. Rasulullah saat ini dia seronok. Itu dah namanya ibadahnya Allah kasih. Moga-moga dapat manfaat. Mohon ampun dan maaf sahabat. Ya, akhirnya marilah kita sama-sama beristighfar. Karena istighfar itu memohon ampun. Dan lepas tu kita ungkap kalimah keampunan. Ingat, kalimah keampunan itu didahului oleh dua benda. Ini saya nak pesan lagi. Pertamanya, mintalah keampunan pada Allah. Minta mohon ampun. Sebelum kalimah ampun itu diungkap. Apakah kalimah mohon ampun? Istighfar. Kalau kalimah la ilaha illallah nak diungkap, mohon ampun yang memberi ampun. Apa kalimahnya? Pertamanya astaghfirullahalazim, astaghfirullahal ghafurur rahim, astaghfirullahal ghafurul ghafur. Ini kalau tak dalam pondok ke dalam kalau sekolah-sekolah ni kita akan jumpa. Tapi dalam pondok, dalam pengajian ilmu zikir baru nampak benda tu. Loh, rupanya iki. Kalau tak minta keampunan mana mungkin dapat keampunan, dapatnya lain tu. Kalau minta BRIM dapatnya apa? Dapat rumah ke dapat kereta? Ya dapat duit. BRIM tu duit dia. Ya dapat duit lah. Kalau minta rumah, mohon minta rumah. Rumah apa? Banglo, teres. Rumah apa? Takkan mohon rumah dapat kereta. Gitu. Jadi jangan salah mohon. Mohon nak kahwin.
dapatnya ketek tegak-gak. Ya udah peder no tuh. Allah Rabbi, ya Allah ampuni kami ya Rabb. Ayo kita baca bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi taubatan abdul alimin la yamliku li nafsihi dara wa la nafa'a wa la mauta wa la hayata wa la nusura la ilaha illallahu wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddina walau karihal kafirun. Bin-Nabil Karim wa ala alihi wa ashabil kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ashhadu bi annaka antal ahadis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka wa tawajjahu ilaika bi nabika Muhammad nabiyyi rahmah ya sayyidi ya Rasulullah inna tawassalu bika ila rabbi. Allahumma fas'afihu fi liqada'i kulli hajat wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayya warhamhuma kama rabbana shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbi ja'alna muqimas salah wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma a'udzu bika minal barasi wal junun wal zuzami wa min sayil asqam. Rabbana iksib 'anna adzaba inna mu'minun. Allahumma a'izal islam wal muslimin wa azil al mu'tadin al zalimin wa dammir a'da'aka a'da' 'adin wansur 'alaihim ya rabbal alamin. Allahumma ansur ihwanana fi kulli makan wa khususan fi baladil Falastin warfa' anhumul qatah wal bala' wal harb wa i'tida'u bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar ya Allah wa qina adzabannar wa adkhilna jannatan mal abrar ya aziz ya khabar ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna jam'ana hadha jam'ana marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al Allahumma fina wala ma'adna wa la yanfa'una shakra matruda wala mahruma wa hab lana musiana lil muslimina wa muqassirana li amalina kullu bi wajhikal karim ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Aku li hadza astaghfirullah lazim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.